Baik, assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga. Ya, ini adalah satu live ringkas dan tajuk kita hari ini adalah spesifik kepada debat perdana antara Najib dengan Anwar yang dijadualkan berlangsung 9 malam ini. Ya. Jadi ada banyak pertanyaan ya bertimbun-timbun yang telah diajukan kepada saya berhubung debat ini. Ya. Jadi ada yang bertanya apakah uh, ada muslihat, apakah sebab sebenar debat ni dan sebagainya. Jadi mereka secara amnya meminta saya ulaslah. Okay, jadi saya akan ulas uh, dengan cara yang seringkas mungkin. Dan bagi mereka yang menonton live di YouTube saya setiap hari, live hari ini ditunda ke 10.30 malam Memandangkan debat perdana ini akan berlaku pada 9 malam Jadi ada orang bertanya kepada saya, adakah muslihat di sebalik debat ini? Antara lainlah, ada banyak soalan yang diajukan salah satu daripadanya apakah muslihat memandangkan kita semua tahu ada banyak perbincangan melibatkan kem Anwar dengan kluster mahkamah ke arah pembentukan uh, jajaran politik baru yang kita dah tahu lama dibincangkan ya jadi apakah ada muslihat baik sebenarnya kes uh, isu yang ingin didebatkan adalah isu sapura uh, the, uh, isu utama uh, iaitu uh, dalam pada syarikat itu rugi berbilion-bilion dan sebagainya kita telah difahamkan ada bekas CEO tu dalam pada berlaku kerugian itu dia membawa balik gaji harian uh, hariannya bukan bulanan harian mencecah 200 uh, ribu ringgit ya jadi amat uh, pelik lah uh, perkara tu dan juga cadangan Najib untuk bail out sapura ya ha, dari satu sudut najib kononnya berjuang agar rakyat boleh keluarkan duit sendiri duit rakyat ya dari KWSB tapi sebelah sini pula najib mencadangkan kerajaan bail out sapura yang menggunakan duit rakyat ya, di sini anda perjuangkan keluar duit rakyat untuk kegunaan rakyat tapi duit sendiri ya ha, lepas tu Najib megahlah Dah berjaya untuk memperjuangkan uh, Pemberian duit kepada rakyat Walhal sebenarnya rakyat keluarkan duit sendiri je Tapi sebelah sini pula Cadangkan nak gunakan duit rakyat Untuk bail out Sapura Yang ada dikaitkan Dengan Najib sebagai Kroni Najib ya? ha, Jadi nak bail out kroni lah tu okay, Itu satu dan kemudian Saya difahamkan juga nak uh, Debat isu-isu lain Jadi saya sebenarnya Tak minat sangat dengan debat ni tapi akan saya akan menontonnya kerana uh, sekiranya perlu saya akan mengulas debat ni. Tetapi apa yang lebih penting yang anda perlu faham ialah kita dah lama tahu berlaku perbincangan-perbincangan pelbagai perbincangan melibatkan kem Anwar dan kluster mahkamah ke arah pembentukan jajaran politik baru melibatkan pakatan harapan dan barisan nasional sama ada sebelum PRU 15 atau selepas PRU 15. Yang kita tahu benda ni. Ha, semenjak zaman tun lagi masa tun masih perdana menteri lagi anwar telah membuat pelbagai percubaan untuk gulingkan kerajaan termasuk kerajaan pimpinan tun uh, uh, bawah pakatan harapan ya anwar cuba kumpulkan akuan bersumpah dari mp mp uh, pakatan harapan dan mp mp umno untuk cuba gulingkan tun kerajaan pakatan harapan sendiri dan selepas Uh, apa Muhyiddin ambil alih ada percubaan untuk gulingkan Muhyiddin melibatkan Anwar jadi Anwar secara berterusan telah cuba menggulingkan kerajaan selepas PRU 14 okey kerana dia kemaruk nak jadi perdana menteri dan ada pelbagai perbincangan melibatkan kem Anwar dan kluster mahkamah termasuk bila AMNO memutuskan tidak akan kerjasama dengan Anwar dan uh, DAP tetapi secara senyap berlaku perbincangan di Perak ya melibatkan DAP juga ke arah jajaran politik baru dan perbincangan ini melibatkan kleptokrat dari AMNO dan selepas Uh, perak pula ada perbincangan-perbincangan lagi, ada usaha-usaha sulit rahsia melibatkan Anwar, Zahid dan Najib untuk mengumpul akuan-akuan bersumpah ke arah pencalonan Anwar sebagai perdana menteri. Dan apabila Zahid gagal mendapat sokongan ahli-ahli Parlimen dari AMNO untuk menyokong pencalonan Anwar sebagai perdana menteri, secara senyap, secara rahsia Zahid telah mengutuskan surat kepada Muhyiddin yang, uh, yang di Pertuan Agong istana ya kononnya AMNO menzahirkan MPMP AMNO -MP ni menzahirkan sokongan ke kepada Anwar sebagai perdana menteri calon perdana menteri dan surat ini disokong oleh Najib Aa, jadi mereka sanggup menipu kepada yang dipertua agung se kerana sebenarnya pencalonan Anwar ini tidak mendapat sokongan AMNO MPMP uh, MP, UMNO, malah benda ni sudah ditetapkan secara dasar no Anwar no DAP. Jadi kemaruk uh, keterdesakan Zahid kluster mahkamah Najib semua ni sudah diketahui. Mereka boleh menipu, boleh membuat kerja secara senyap ke arah uh, melihat sama ada kluster mahkamah boleh kerjasama dengan kem Anwar dan sebagainya. Okey. Dan uh, saya tak lama dulu ada membincangkan tiga senario yang mungkin ya, di mana uh, Anwar boleh memasuki perjanjian tertentu. Senario pertama saya bincangkan Anwar masuk perjanjian dengan Muhyiddin di mana Anwar akan menjamin sokongan PH terhadap PPBM maka Uh, Muhyiddin uh, Perikatan Nasional dan Pakatan Harapan kerjasama semula lah tetapi dengan tiga hala uh, dengan cara uh, Pakatan Harapan bekerjasama dengan PPBM kemudian PAS dengan gerakan kekal dengan PPBM menerusi Perikatan Nasional maka penyokong Anwar tidak boleh tuduh bahawa Pakatan Harapan bekerjasama dengan PAS Penyokong PAS pula tidak boleh tuduh PAS bekerjasama dengan Pakatan Harapan atau DAP kerana mereka tidak bekerjasama secara langsung. Pakatan Harapan hanya bekerjasama dengan PPBM tetapi PAS dengan gerakan kekal dengan PPBM. Maknanya uh, dua cabang lah. Ya. Uh, itu satu kemungkinan di mana dalam persetujuan Muhyiddin jadi PM dan Anwar jadi DPM. Dan jika persetujuan ini boleh dicapai maka Uh, mereka uh, Anwar apa Muhyiddin boleh tarik sokongan terhadap Ismail Sabri kerajaan tumbang kemudian mereka tunjukkan akuan bersumpah kepada yang di Pertuan Agong dan jika yang di Pertuan Agong setuju menerima akuan bersumpah ini sebagai bukti bahawa Ismail Sabri tidak lagi ada majoriti yang di Pertuan Agong boleh sahaja melakukan seperti yang dia lakukan ketika langkah syarikatan bertemu dengan semua ahli parlimen dan sekiranya dapat disahkan bahawa Muhyiddin mendapat sokongan Pakatan Harapan dan Perikatan Nasional sebagai Perdana Menteri Maka Muhyiddin jadi Perdana Menteri Dan Anwar jadi Timbalan Perdana Menteri Dan selepas tu DAP Seperti mana yang DAP buat ketika menandatangani MOU dulu Dia boleh je buat, cerita Kata, oh Kita sebenarnya tak suka Muhyiddin, tak mau Muhyiddin Tetapi demi kestabilan politik Sehingga PRU 15 Sehingga tamat pernah, penggal penuh Parlimen ke-14 Kita rela dengan percaturan ini Demi rakyat Ha, mereka boleh saja memainkan hujah itu yang pernah mereka mainkan ketika menandatangani MOU okey ha, itu senario pertama dalam senario ini Anwar boleh jadi ada kemungkinan jadi timbalan perdana menteri sebelum PRU15 skenario kedua sama macam senario pertama cuma Anwar bukannya memasuki perjanjian dengan Muhyiddin dia memasuki perjanjian dengan kluster mahkamah tapi sama Najib jadi PM Anwar jadi DPM Kemudian DAP akan Sekali lagi memainkan hujah sama Oh, kami sebenarnya tak setuju tetapi memandangkan ya kita ingin kestabilan politik sehingga tamat penggal penuh Parlimen ke-14, maka kita rela berkorban dan setuju uh, Najib dijadikan Perdana Menteri. Jangan terkejut ya, jangan kata mustahil ya. Dulu pun mereka kata tak boleh, kita tak boleh kerjasama dengan kelas mahkamah kleptokrat ni no way, no way, tak boleh tapi akhirnya di Perak, di AP, uh, PKR semua berbincang kemungkinan membentuk jajaran politik baru dan perbincangan ini melibatkan Uh, kluster mahkamah melibatkan kleptokrat. Nah, jadi jangan jangan per rasa benda ni mustahil mereka akhirnya boleh kata demi rakyat demi kestabilan politik mereka terpaksa. Ya pada masa tu di Perak tiba-tiba Tony Pua senyap, ramai senyap yang sentiasa menentang Najib ni tiba-tiba senyap. Okey. So dalam kemungkinan kedua, senario kedua ni Anwar masih DPM. Dalam senario ketiga pula, ya Anwar masuk perjanjian dengan Ismail Sabri. Ismail Sabri setuju untuk jadikan Anwar DPM sebagai balasan Anwar setuju agar Pakatan Harapan masuk perjanjian baru dengan uh, Ismail Sabri di mana dalam perjanjian ini Pakatan Harapan akan menzahirkan sokongan secara langsung semua ahli parlimen Pakatan Harapan akan menzahirkan sokongan mereka terhadap Ismail Sabri sekaligus memperkukuhkan kerajaan pimpinan Ismail Sabri supaya tidak boleh tumbang syaratnya Anwar perlu dijadikan DPM uh, jadi ada tiga senario Ketiga-tiga senario ni Anwar jadi DPM Dan apabila Anwar jadi DPM ya Ini akan menguntungkan PKR Kerana apabila esok ya parlimen betul-betul dibubarkan dan kita menghala ke pilihan raya umum ke-15 Anwar duduk dalam kerajaan maka dia ada kelebihan menggunakan jentera kerajaan bagi membantu PKR bagi membantu DAP dan sebagainya jadi kluster mahkamah tahu ni dan benda ni kalau anda dah menonton saya lama anda tahu benda ni Okey, sekarang sekarang, kalau saya tahu, kalau anda tahu, Najib dengan Zahid tahu bahawa Anwar ada tiga uh, potensi untuk melakukan tiga perjanjian ya, agar Parlimen tidak dibubarkan dan Anwar jadi DPM tetapi Zahid dan Najib kluster mahkamah ini terdesak untuk Parlimen dibubarkan jadi semestinya mereka menentang Uh, ketiga-tiga senario ini melainkan melainkan Anwar memasuki perjanjian dengan mereka. Jika Anwar setuju memasuki perjanjian dengan kelas mahkamah dan ini tidak mustahil sebab banyak perbincangan antara Kem Anwar dengan kelas mahkamah yang pernah berlaku sebelum ini. Jadi ini bukannya satu perkara yang mustahil. Uh, anda perlu faham. Ya, sejarah sudah membuktikan. Ya, ini tidak mustahil. Jadi jika Anwar memilih untuk memasuki perjanjian dengan kelas mahkamah dengan uh, di mana Najib jadi PM. Anwar jadi DPM semestinya kluster mahkamah setuju mereka akan cuba tumbangkan Ismail Sabri kerana kluster mahkamah terdesak kerana Ismail Sabri tidak ingin bu atau tidak cenderung ke arah pembubaran parlimen ha? melainkanlah ada hitam putih dari MKT AMNO yang mengesahkan bahawa Ismail Sabri sah calon perdana menteri sekiranya Barisan Nasional menang pilihan raya okey tetapi setakat ini Ismail Sabri tak cenderung ke arah pembubaran parlimen dan kluster mahkamah amat terdesak tertekan Najib tertekan Zaid tertekan jadi semestinya jika Anwar setuju untuk masuk perjanjian dengan kluster mahkamah semestinya ini akan menggembirakan mereka kerana ada peluang untuk menumbangkan kerajaan Ismail Sabri dan seandainya Yang di-Pertuan Agong bersetuju menerima akuan-akuan bersumpah daripada kluster mahkamah dan aa, sebagai bukti bahawa Ismail Sabri hilang ma majoriti maka ada kemungkinan akan dilantik Perdana Menteri baru dan semestinya Uh, jika pakatan harapan setuju untuk mencalonkan najib sebagai perdana menteri maka najib akan bersetuju untuk uh, dengan pencalonan anwar sebagai timbalan perdana menteri agar satu kerajaan yang dikuasai najib dapat dibentuk sebelum tak tak perlu uh, bubar parlimen lagi dah tak perlu lagi ya ha, boleh tunggu sampai 2023 tapi Najib jadi perdana menteri ah ha, semestinya kelas mahkamah akan gembira tetapi sekarang macam mana nak yakinkan Anwar untuk kerjasama dengan kelas mahkamah ha. <tuh> jadi di sini ada pergelutan sebenarnya antara kem Anwar dengan kelas mahkamah siapa harus jadi perdana menteri sekiranya kelas mahkamah setuju ha, sekiranya kem Anwar setuju masuk perjanjian dengan kelas mahkamah jadi siapa harus jadi Perdana Menteri? Jadi kalau andai kata Kem Anwar nak masuk perjanjian dengan kluster mahkamah untuk tumbangkan kerajaan pimpinan Ismail Sabri, ya. Jadi Anwar tahu kluster mahkamah amat terdesak sekarang, amat terdesak sebab Ismail Sabri tak mau bubar parlimen. Jadi semestinya Anwar akan minta untuk jadi Perdana Menteri lah Kalau saya lah Kalau saya nak masuk perjanjian dengan kluster mahkamah dan saya tahu kluster mahkamah teramat terdesak sebab Ismail Sabri tidak cenderung untuk berubah parlimen. Semestinya saya akan minta untuk jadi Perdana Menteri. Okay. Jadi Anwar ada kemungkinan untuk jadi Perdana Menteri sekiranya dia berunding dengan kluster mahkamah. Berbanding dia berunding dengan Ismail Sabri atau Muhyiddin. Kerana jika Anwar berunding dengan Ismail Sabri atau Muhyiddin, senario pertama dengan senario kedua tu hanya dia hanya boleh jadi DPM tetapi dengan kluster mahkamah yang teramat-amat terdesak sekarang ni Anwar ada kemungkinan untuk cuba jadi PM. Jadi hari ini akan berlaku debat perdana. Apakah saya nak tanya, apakah debat perdana ini satu muslihat, satu helah di mana Anwar dan Najib masing-masing akan diberi peluang akan diberi peluang untuk membuktikan kemampuan mereka untuk ya uh, menyelesaikan masalah-masalah berbangkit dalam negara agar rakyat dapat menilai agar penyokong-penyokong dapat menilai siapa lebih layak jadi perdana menteri adakah selepas debat ni satu penentuan akan dibuat melibatkan kluster mahkamah dan kem Anwar siapa harus jadi perdana menteri dan siapa harus jadi timbalan perdana menteri sekiranya kem anwar bekerjasama dengan kluster mahkamah ini satu kemungkinan yang tidak dapat dinafikan kerana kluster mahkamah amat terdesak dan sesuatu akan berlaku tidak lama lagi dan mungkin jika ismail sabri ketegak tidak ingin uh, membubarkan parlimen maka kluster mahkamah uh, kalau kluster mahkamah tidak boleh Uh, atau Syak Ismail Sabri akan masuk perjanjian dengan uh, Anwar maka semestinya mereka akan cuba tarik sokongan tetapi kalau boleh masuk perjanjian dengan Anwar lebih baik kerana mereka boleh bentuk kerajaan baru ha uh, jadi adakah debat ini penentu siapa jadi PM siapa jadi DPM inilah persoalan sebenar kerana selain daripada itu jika anda perasan debat ni buang masa sebab isu Sapura ni terang, lagi bersuluh. Semua orang tahu. Ya, Najib bercakap tidak masuk akal. Ya. Kalau isu-isu 1MDB semua orang tahu, tak payah nak debat. Sebab kes mahkamah sedang berjalan. Jadi banyak perkara tidak boleh dibincangkan. Jadi hanya boleh bincangkan isu Sapura dan selebihnya jangkaan penyelesaian apa yang harus dibuat untuk menyelesaikan, menyelesaikan kemelut politik negara. Dan ini adalah peluang bagi kedua-duanya memaparkan diri mereka sebagai calon perdana menteri. Apa pandangan anda? So inilah yang ingin saya bicarakan hari ini dan ini juga sedikit sebanyak adalah berdasarkan maklumat yang telah saya terima. Ya, Jadi apakah pandangan anda? Saya akan luarkan masa 5 minit untuk menjawab soalan. Kamal Zairuddin Shah Omar Din. Dan sebelum saya jawab soalan ini, pastikan anda rujuk ruang tajuk lepas live ini. Dalam 5-10 minit, saya akan letak link kepada artikel yang membincangkan perkara ini yang sudah pun diterbitkan. Ya, Kamal Zairuddin. Salam-salam perjuangan. Terima kasih. Okey, ha, jadi kalau tak ada soalan saya akan akhiri live ini. Jadi okey, saya saya lihat tak ada uh, banyak soalan. Jadi sehingga kita berjumpa di lain masa, jangan lupa ya bagi mereka yang mengikuti live saya di YouTube, siaran hari ini ditunda ke 10:30 disebabkan lebat perdana akan berlaku pada 9 malam. Jadi sehingga kita berjumpa, esok Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga.